0,2 darab 10 kuasa 4. Okey. Tambah 2.17 21, darab 10 kuasa 5. Ha, ah, aku ada dekat sini. Ini yang masalah je ni. Okey. Uh, Okey. Uh, so kat sini masalah je sekarang ni. Dia punya kuasa dia tak sama. Ha, ah, sini 4, sini 5. Macam mana tu? Okey. Jadi apa yang kita perlu, satu lagi satu lagi tip saya adalah saya biasanya cakap dekat student, tengok kuasa yang tertinggi kat sini. Kuasa yang tertinggi adalah kuasa 5. ah kuasa 5 adalah kuasa yang tertinggi kat sini. So, apa yang kita perlu buat? Empat ni lah sekarang kita nak buat macam mana dengan empat ni? Kita nak bagi sama dengan lima tu sebenarnya, ok? Jadi, apa yang kita perlu buat adalah Yang pertama, kita kena perlu tulis macam ni lah. Kita perlu samakan dulu. Ha, macam mana kita dapat kuasa 4 ni? Kita akan tulis macam ni lah. Negatif 1. Darat 10 kuasa 5. Okey. Pasal tak? Bila negatif 1 tambah 5, kita akan dapat um, 4. Jadi kita tulis macam ni lah. Supaya kita sama. Kita nak dapatkan 5 ni dengan 5 ni sama. Ha, sebab kita nak samakan kuasa tertinggi tu adalah kuasa li, kuasa 5. Tambah 2.17. Yang sebelah sini kita maintain je. Okay, kita tak perlu tukar apa-apa. Sebab dia dah adalah kuasa tertinggi. So sekarang kita nak Kebahan adalah 4 ni sebenarnya. Okey, jadi 5 dengan 5 dah ada. So, sekarang ni negatif 1. Kita tak nak negatif 1 ni. Jadi, kita akan tukarkan di sini. Okey, kita akan tukarkan di sini. Supaya negatif 1 ni hilang. Jadi, tadi aa, asal ni memang dia macam ni. Okey, dia 7, 0, 2, darat 10, negatif 1. So, bila kita tak nak negatif 1 ni, kita akan move lah titik ini ke sini. Ke depan. Eh, ke kiri. Okay, kenapa saya move ke kita tadi saya cakap kalau integer yang bergerak ke kiri dia akan positif kalau bergerak ke kanan dia negatif. Jadi kalau dalam kes ni jangan confuse pula sebab bila kita tukar contohnya ini asal dia macam ni. Sebab tu dia jadi -1. Sebabnya bila kita gerakkan titik ini ke sini dia akan jadi negatif 1. Ha, saya saya move kan supaya saya nak hilangkan kuasa ni. Tak ada kat sini okay? Sebab tu dia jadi kosong dia Jadi back to basic baliklah dia punya uh, nombor asal dia. Okay? Ha, lepas tu baru kita asingkan. Ha, tambah. Dia jadi nilai tambah dengan ini. Kita terus tambah lah. Ha, Darab dengan 10 kuasa di 5. Okay. So ini kita tambah macam biasa. Kita akan dapat 2.8. 7. 2 darat 10 kuasa di 5. So nampak? Sini kuasa dia 5. Jadi saya samakan 5 tu. Saya samakan. Saya pilih kuasa yang tertinggi. Ha, okay. So bagi saya ini uh, yang kaedah yang mudah. Jadi yang first adalah tips dia tengok kuasa. Kuasa antara dua ni mana kuasa yang tertinggi. Jadi lima adalah kuasa yang tertinggi. Jadi kita pilih lima. So apa yang kita perlu buat kita kena ubahlah empat ni. Supaya kuasa dia ada ada kuasa lima juga. Jadi macam mana kita nak tahu, nak tulis. Jadi empat ni macam kita dapat adalah negatif satu tambah di lima. So ada nombor lima tu. So kita tulis balik sama. So negatif satu ni kita ubah balik ke nombor bentuk asal dia adalah kosong puluhan tujuh kosong dua. ah, ha. Okey, lepas tu tambah dengan nombor yang ini. Kita tak perlu ubah apa-apa, kita terus tulis je. Kita tambah macam biasa. So, dapatlah jawapan dia. Yeah. So, mudah kan? So, ini mudah sebab dia kuasa dia adalah kuasa integer po positif. Kalau integer negatif ni akan jadi masalah sikit lah. Okey? Okey, kepada yang baru uh, apa baru, baru tengok live ni. Okey, boleh Uh, boleh, uh, share, boleh, like. okay. lah boleh share, boleh like. Okey. Boleh uh, share, boleh like. Okey. apa? Supaya lagi ramai lagi dapat manfaat. Okey. Okey. Uh, ada cakap tak? Ke? Kita tak dengar suara ke? Dengar? Okey. Okey. Uh, sekarang kita pergi ke contoh di mana uh, dia punya kuasa adalah kuasa negatif. Ni kuasa positif kan? So, uh, kalau kuasa positif ni tak adalah menjadi masalah sangat kepada pelajar. Akan menjadi masalah nanti adalah kuasa dia negatif. Okay, macam pelajar macam mana dia nak pilih, dia nak tentukan, dia nak sama kan? Sebab kita nanti bila kita nak tambah atau kita nak tolak, kuasa dia perlu sama. Sebab ini kuasa dia tak sama, ini 4, ini 5. Uh, jadi masalah sikit. Okay, tapi ini tak ada masalah sebab kuasa integer dia adalah uh, positif. Okey. Kita masuk contoh tapi ini dia punya integer dia adalah integer negatif. Ha, negatif ni yang akan menjadi masalah lah sikit kepada student. Sebab dia tengok alamat dia negatif. Pening lah, susah lah. Okey. So, 2.3 darab 10 kuasa negatif 5. Ha, tapi sekarang kita ambil tolak pula. Tolak 4.6 darab 10 kuasa negatif 6. Alamak, kuasa dia tak sama. Dan macam saya cakap, sama juga kita akan pilih kuasa yang tertinggi. Tapi dalam negatif, pelajar jangan confuse. jangan ingat tengok 6, oh, nombor dia besar. Jadi negatif 6 ni adalah nombor yang terbesar pula. kalau dalam, kata kalau dalam negatif, Okay. Kita tengok nombor yang menghampiri sifar Itu adalah nombor yang besar lah Kalau negatif lima dengan negatif enam Yang mana yang menghampiri sifar sebelumnya Sampai dulu ke adalah negatif lima Contoh kalau saya buat skala nombor kan Satu Dua Tiga, empat, sampai ke hujung 5, lima, okay, enam So lima ni dia menghampiri sifar dulu Dia lagi dekat dengan sifar Kalau nak kata enam tu dia jauh sikit Okey Okey Ah, uh, okey. So, jadi negatif 5 ni adalah lagi besar. Okey. So mana siapa yang baru tengok tadi saya ulang saya cerita balik tadi kita cerita pasal bentuk angka Kita bentuk angka bererti maksudnya kita nak tahu nak bezakan which one angka bererti Sebab dia ada syarat-syarat angka bererti itu sendiri Kalau saya cakap tadi kalau nombor ataupun sifar itu berada di antara Berada di antara nombor kedua-dua nombor itu dikira sebagai angka bererti Tapi kalau sifar tu berada di hujung sekali di belakang sekali tidak dikira sebagai angka bererti Okay. Dan kalau perpuluhan pula, contoh di kosong perlahan kosong, kosong tiga, dua, lima. So, sifar-sifar yang kat depan tu kita tak kira sebagai angka berarti. Belakang tu baru kita kira. Ha, okay. Sama juga. So, perpuluhan dengan perpuluhan tu ada beza sikit. Ha, so, kita jangan kongsi lah, kalau perpuluhan, sifar di depan itu tidak dikira sebagai angka berarti. Tetapi kalau sifar di belakang, kita kira sebagai angka berarti. Contoh saya tulis tadi kan, Ah uh, 250 angka so, kosong di belakang ni kita kira sebagai angka bakti cuma di depan ni kita, kita tak kira sebagai angka bakti tapi kalau dalam nombor bulat kosong di belakang ni tidak dikira sebagai angka bakti perpuluhan kita kira walaupun dia ada ujung sekali ha, cuma kat depan ni bukan angka bakti okey so kalau kita dah faham berkenaan dengan angka bakti dah boleh bezakan so kita boleh masuk ke bentuk piawai so bentuk piawai so, tadi saya dah terangkan macam mana bentuk am dia kita tulis dalam bentuk a darab 10 kuasa n di mana n itu adalah integer Integer tu ada dua, integer positif dengan integer ne negatif. So saya dah bagi tips tadi, so kalau yang kita akan bergerak titik lah, selalunya titik ni, kalau dia bergerak ke kiri, kita akan tulis sebagai positif. Kalau dia bergerak ke kanan, kita akan tulis sebagai ne negatif. Ha, okay. Sekarang kita bincang pasal operasi tambah dan juga operasi tolak, melibatkan bentuk piawai. So sekarang ni soalan selalunya diberi, and dia tak sama. Ha, kalau N dia sama, tak ada masalah. Sekarang ni N dia tak sama. So, kalau kita tengok dekat sini, N dia, satu negatif lima, satu negatif enam. Okey? Kalau negatif ni, kita jangan tengok nombor besar tu, kita tahu oh, ini adalah nilai yang tertinggi. Tak. Kalau dalam negatif, dia tak sama dengan nombor bulat. Okey, nombor positif. Kalau nombor yang menghampiri, kalau dalam segi nombor negatif, nombor yang menghampiri sifar tu, okay, adalah lagi besar. Ha, kalau dia jauh daripada sifar tu, dia lagi ke kecil. So, kita tengok dekat sini yang menghampiri sifat adalah negatif 5. So, negatif 5 adalah lagi besar daripada negatif 6. So, kita akan pilih negatif 5 tu sebagai kuasa kita dalam uh, bentuk pihak ni untuk kita tukarlah. Okay. So, kalau awak tengok dekat sini, apa yang kita perlu ubah, okay, di mana kita nak ubah negatif 6 ni supaya sama adanya dengan negatif 5. So, ada tulis negatif 5 di situ. Macam mana kita dapat negatif 6? Maksudnya negatif 1 tambah tolak 5. ha, Jadi ada tolak 5 dekat situ. So kita akan tulis macam ni. Darab 10 negatif 5. Tolak 4.6 darab 10. Negatif 1 darab 10 negatif 5. Ha, nampak tak? Dia ada negatif 5 di sini dan ada negatif 5 di sini. Ha, jadi ada dua-dua sekali. So macam ni lah. So kita tulis negatif 1, negatif 5 sebab negatif 1 tambah negatif 5 kita akan dapat negatif 6. Saya tulis macam gini sebab saya nak samakan kuasa. Saya dah pilih tadi kuasa yang tertinggi adalah kuasa negatif 5. Sebab tu saya ambil negatif 6 ni supaya dia samakan dengan negatif 5 tu. So ada negatif di sini kita tukar sama macam tadi. Back tu balik. Dia akan tulis macam ni lah. 0.46 darab 10 negatif 5. Okay. Kita tukar dia. Maksudnya ini tadi saya dah tukar jadi macam ni. Ah. Ha. Sebab ini asal dia. Baru dia jadi macam ni. Okey. Ah. Ha. Jangan confuse pula. Eh kenapa boleh jadi macam ni pula? Sebab ini ini adalah asalnya baru dia jadi macam ni. So kalau tak ada saya cakap. Bila kita move sini. Ah. Ha. Bila move ke, ke kanan dia akan jadi negatif. Ah. Ha. So inilah negatif. kita tukar balik dalam bentuk asal dia. So, bila uh, tengok operasi dia, operasi tolak kita ambil 2.3 ah uh, tolak dengan 0.46 Okay, kalau tak nak konfie buat macam tu darab 10 kuasa negatif lima so tak ada masalah lah kita dah samakan dia punya kuasa so kita tolak macam biasa je so kita akan dapat 1.84 darab 10 kuasa negatif lima uh, so kalau tadi siapa yang follow daripada awal tadi ingat apa saya explain tip-tip saya bagi tadi dia boleh follow step by step lah daripada sampai ke operasi ni. So tadi kan masa awal tadi dia dah confuse dia tak faham. So sampai di sini nanti dia confirm macam mana boleh nak tukar pula ni? Mana satu ni, which one ni? Ha, so tadi saya bagi tips kita pilih kuasa yang tertinggi. So ada juga orang dipakai kaedah lain. Mungkin kaedah yang dia rasa lagi selesa dia nak ubah, dia nak tukar lain. So bagi saya, saya suka Pilih kuasa adalah kuasa tertinggi sebab mudah jalan kira dia ringkas. Ha, jangan kita pilih susah sebab matematik ni kita kalau dalam exam kita masa terhad. Kita nak yang simple dan ringkas jawapan dia tepat, te padat dan jitu. Ah ha, ini dalam masuk bentuk Y tu tepat, padat dan jitu. Okey sebab tu kita pilih mudah. Ah. Ha. So saya dah cover untuk, untuk tambah dan juga to tolak. Untuk darab dan juga bahagi. Ah. Ha. Okey. Kalau darab dan juga bahagi, siapa yang follow saya punya live sebelum-sebelum ni yang kita belajar berkenaan ni, index. Ha, indeks. Indeks tu akan membantu untuk darab dan juga bahagi kerana dia melibatkan hukum indeks. Ha, siapa yang teringat masa saya ajar hari tu pasal hukum indeks, ataupun dia belum kuasai hukum indeks, dia akan menjadi masalah sikit lah. Ha, okay. So kita akan sentuh sikit lagi berkenaan dengan darab dan juga bahagi. Ha. Sebab tu apa yang awak belajar pada awalnya sebab hukum indeks tu ada tajuk pada awal tajuk bab satu macam tu. Jadi kalau tak kuasai hukum indeks tu dia akan masalah untuk masuk tajuk yang berikutnya. Sebab dalam bentuk piawai ni itu darab dan juga operasi darab dan juga bahagi. Okey. Dia akan melibatkan hukum indeks. Hukum indeks. Okey. Okey. Siapa lagi ingat? Masih ingat. Okay Okey. Okey, hukum indeks tu, okey contoh eh kalau hukum indeks untuk darab. Ha, saya tulis balik eh, saya repeat balik apa yang saya ajar dalam hukum indeks hari tu. So kalau A e, darab 10 kuasa m. Okey macam tu, kita tulis kan. Darab dengan b lah. Kita tulis sini b darab 10 kuasa n. So ini darab, maksudnya darab mana kuasa dia darab. So kita bila darab macam ni, kuasa dia tu kita akan tulis macam mana? A darab B. Kalau nombor bulat di depan ni kita terus darab je. Yang belakang ni kita nak perlu risaukan M dengan N ni. So apa kita tulis adalah kita tambah tambah m tambah n ha so ini bila darab kita tambah bila tolak kita akan masa bila da, bila bahagi saya dah masuk dulu dah terus tulis kata tolak 10 kuasa m bahagi B darab 10 kuasa N. So, nombor bulat tadi kita terus darab. Kuasa tadi kita to tolak. Ha, tu je. Kalau darab, kita kuasa je kita tambah. Dan bila bahagi, kita to tolak. Ha, ini kita saya ulang balik. Okay. So, kalau macam pelajar tak kuasai hukum indek, eh, jadi akan mengalami masalah untuk dibuat dalam uh, soalan bentuk piawai ni sendiri. Okay. So, kita tengok contoh soalan. Okey, contoh soalan ni mudah je kalau kita dah tahu kenaan dengan hukum indeks tadi. 3 darab 10 ambil kuasa 5 darab dengan 4.9 darab 10 kuasa 2. Okey, tadi saya cakap kalau darab hukum indeks di mana dia punya uh, n itu kita perlu tambah. Jadi, kalau nombor bulat ni kita terus darab lah. 3 darab 4.9 kita darab darab 10 kuasa ni. 5 dengan 2 ni kita tam, tambah. Jadi 5 tambah 2. 2. Ha, kita tulis macam tu je lah. Okay. Dan 3 darab 4.9 kita dapat berapa? 14. .2. 7 darab 10 kuasa 7. Okey, Sebenarnya kita perlu tukar. Sebab dia 14. 7. So, biasanya kalau bentuk piawai ni, kita tahu nilai dia, A tu kena ingat yang tadi saya dah cakap. A tadi nilai dia kena in between di antara 1 hingga 10. Dia tak boleh lebih. Okay. So ingat syarat A tadi adalah kurang atau sama dengan 1 ataupun kurang daripada 10. Jadi ini dah melebihi per 10. Jadi kita kena tu tukar dia dalam bentuk piawai. So kita tukar titik ni kita kena move ke kiri sebanyak 1 kali. So macam cakap kalau kita move ke kiri tadi, titik dia akan jadi po positif. Jadi 1.47 darab 10 kuasa berapa? Kita umur 1 kali, so kuasa dia akan jadi 1. Darab lagi 10 kuasa tadi 7. Kita tulis baliklah. lah. Okay. So, jawapan dia 1.47 darab 10 kuasa 1 tambah 2. Tu, 7 dia akan jadi lah. 8. Ha, so, ini jawapan yang terakhir. So, bila kita sampai di sini, kita tak boleh terus dapat jawapan dia sekarang dia tak boleh kata oh ini dah kita dapat jawapan. Dia belum memenuhi syarat bentuk piawai. Okay? Bentuk piawai tu syarat dia E tu perlu kurang atau sama dengan satu ataupun kurang daripada sepuluh. Jadi tadi nilai dia dah lebih daripada sepuluh. So kita kena tukar. Okay? Kita kena movekan titik tu ke key, kiri supaya syarat dipenuhi, dia memenuhi syarat. Okay? So inilah jawapan yang terakhir. Ha. So ingat dekat sini lah. Bila kita dapat jawapan dia, kita tak boleh tahu, oh inilah jawapan terakhir. Bukan, ha, kita kena kena pasti dulu betul ke? Ini dia memenuhi syarat sebagai bentuk piawai tak? Kadang-kadang ha. student dia tak dapat maka penuh sebab dia dah berhenti sampai sini. Lepas tu dia tak dapat, dia tak jumpa jawapan. Eh, kejap. 14.7, tak ada pula dalam jawapan sebab selalunya macam bentuk piawai, apa semua ni selalunya dalam bentuk soalan-soalan uh, yang dikemukakan dalam bentuk uh, multiple choice di depan ABCD tu. Okay? Okay. Okey, ini tadi darab, so kita akan pergi ke bahagi. Soalan bahagi pula. Darab 10 kuasa 5 bahagi dengan 2 darab 10 kuasa 2. Okey, ini macam mana? Tadi saya cakap kalau bahagi, nombor bulat kita bahagi macam biasalah. Kalau kuasa dia tadi, kita kena to tolak. Jadi 59 kita bahagi macam biasa dengan 2 darab 10 5 dengan 2 ni. Ah ha, macam mana kita nak buat? Jadi kita ingat hukum indeks tadi di mana kalau bahagi kita kena to tolak. Dia punya a uh, apa? kuasa ni kita kena tolak. Jadi 5 tolak 2 2. So ini kita bahagi macam biasalah. Kita akan dapat 2.95 10 kuasa 3. So tengok dia memenuhi syarat sebagai bentuk piawai tak? Oh okey. Dia memenuhi syarat sebab nilai dia pun tak kurang daripada tak lebih daripada 10. Si kurang daripada 10. So inilah jawapan yang terakhir. Okay. So saya harap perkongsian saya hari ini dapat membantu. Jadi yang mana yang awal-awal tadi yang tak apa-apa nak uh, dengar ataupun tak jelas tadi, saya ulang balik. Okay. Kita belajar tadi awal tadi kita kena pasti apakah itu angka ber bererti kita nak kena pasti uh, nombor ni nombor angka bererti ataupun tidak dengan beberapa syarat yang saya beri tadi Dari ada empat syarat ada empat kriteria lah kata Okey yang pertama kalau nombor itu zero eh kalau sifat itu berada di in between antara nombor itu dikira sebagai angka bererti jadi kita kalau nombor kita tulis sebagai empat empat angka so kita kira empat angka bererti kat situ contoh yang saya bagi tadi 405 3. So kosong ini kita kira sebagai angka bererti, so kita tulis sebagai 1, 2, 3, 4 angka bererti. Okay, kalau kosong tu berada di, contohnya dia berada di belakang. Bila berada di belakang, kita tak kira dia sebagai angka bererti, so kita kira cuma ada 1, 2, 3 sahaja. So dia tulis sebagai 3 angka bererti. Okay, kalau kita nak compare dengan perpuluhan pula, kalau perpuluhan kita tulis macam ni eh. Okay, So, yang depan ni, sifar di depan ni tidak dikira sebagai angka bererti. So, hanya di belakang ni sahaja kira sebagai angka bererti. So, ada tiga lah. Tiga angka bererti. Okay? Dan, kalau kita tulis macam ni. Tujuh kosong. So, kosong di belakang ni, kalau ikut nombor bulat, dia tak kira sebagai angka bererti. Tapi dalam perpuluhan, kita kira sebagai angka bererti. So, kita kira satu, dua, tiga angka bererti. Okay? So, bila kita dah kena pasti ha, yang mana satu angka berarti tak angka berarti tadi, kita boleh buat, kita boleh tulis bentuk piawai. So, bentuk piawai tadi saya dah tulis macam mana bentuk am dia. Bentuk am dia kita akan tulis dalam macam ni lah. A tarak 10 kuasa N. Di mana N ini adalah 2, ada 2 integer positif dengan integer negatif. Okey, dan A e ini kena penuhi syarat di mana A e ini sendiri dia akan kurang, kurang atau sama dengan 1 ataupun dengan 10. Ah okey. So ini pelajar perlu ingat. Okey, kalau tak ingat ini nanti bila awak tulis awak dapat jawapan nanti contoh macam tadi kita dapat jawapan 14.7. Okey, awak stop sampai sini. Ah maksudnya jawapan dapat jawapan penuh lagi sebab dia tak memenuhi syarat sebagai ah bentuk piawai. So kita kena tukar dalam bentuk piawai which is kita kena move the dot. Kita kena move dia punya titik untuk dia memenuhi syarat sebagai bentuk piawai bitch kita kena move ke sebelah kiri. Saya cakap tadi kalau kita move sebelah kiri, kita akan tulis apa? integer kalau kiri dia akan jadi positif, kalau kanan dia akan jadi negatif. Ah, ha, okay. So, kat sini dah boleh nampak. So, tadi saya dah masuk operasi tambah dan tolak. Kalau operasi tambah tadi, kita kena samakan kuasa. Dan saya biasanya cakap student, kita pilih kuasa yang tertinggi di antara dua tu kita pilih kuasa yang tertinggi. Sama juga kalau dia uh, integer positif atau negatif sama. So kita pilih kuasa yang tertinggi. Okey begitu juga dengan operasi tolak. Kalau operasi uh, darab dan juga bahagi, kita perlu ingat hukum in pemindeks. Ah uh, kalau hukum index kita tak dapat kuasai, akan e, jadi masalah untuk kita nak membentuk uh, tulis bentuk piawai yang kita sebut. So kalau kita kini lah kalau darab tadi, kuasa dia kita perlu tambah. Kalau bahagi kuasa dia kita perlu to tolak. Ah to, uh, so saya harap sampai sini je. So saya harap perkongsian saya hari ini insya-Allah dapat membantu lebih ramai pelajar dekat luar sana dan apa uh, uh, kepada ibu bapa yang melihat juga boleh ajar anak-anak dia di rumah. So insya-Allah kita akan berjumpa lagi minggu depan. okay? pada hari yang sama, waktu yang sama waktu insya-Allah waktu yang sama juga dengan topik-topik yang lebih menarik. Insya-Allah topik yang boleh membantu pelajar-pelajar untuk membuat ulang kaji ataupun belum belajar lagi, dia boleh belajar uh, dulu kemudian kan. Awal-awal dia boleh belajar dulu untuk buat preparation untuk masuk ke kelas. Okay. So sampai di sini. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum.